macam ni. Bila frekuensi dia tinggi, dia pakai tiga frekuensi. Satu dia panggil LF, low frequency. VLF, very low frequency. EFF, extremely low frequency. Dia ni frekuensi ni dia boleh tusuk masuk sampai dalam otak kita, dan dia boleh kawal otak kita sampai menyebabkan seorang tu menerima bisikan-bisikan halus. Sampai ada perasaan percakapan seolah-olah hang bunuh dirilah lagi baik, hang bunuh dirilah lagi bagus, ataupun hampir bunuh dia tu, hampir bunuh dia tu. Kita rasa macam tak logik je ustaz, benda-benda lagu ni boleh kawal kita. Hang tunggulah. Sebab bila dia nak buat hologram, gambaran dah ada dalam bentuk visual, tapi seolah-olah kita nak dengar biar benda tu seolah-olah bercakap dengan kita. Seolah-olah bila dia turun, kita merasakan bahawa Tuhan sedang bercakap dengan kita. Transmisi tadi akan dihantar melalui ketiga-tiga frekuensi tadi. Besar tak fitnah ni? Besar fitnah ni kalau main-main. Tapi bila kita duk cerita, kita duk kaji, orang kata apa? Tak? Oh, taksub lah ustaz, paranoid lah ustaz, tak ada kerja lah ustaz, baik baca Quran, baca hadis. Lepas tu malam ni duk baca kitab Feng Shui kah?